Assalamualaikum dan salam sejahtera. Stop putus boleh diibaratkan kata-kata atau ungkapan penggemar dan pembeli rokok seludup. Kerana pada Isnin 15 Mei yang lalu, APMM Negeri Sembilan Melaka telah berjaya menahan sebuah bot pancong dengan 6 enjin berkuasa kuda 200 setiap satu serta muatan rokok seludup sejumlah 4.27 juta batang rokok pelbagai jenama. Dia berlaku pada semalam lah. Dia tak kira air sekarang ni. Masukkan bot pancong ni, dia mengikut pasaran lah. Ada permintaan dia akan masuk lah. Dan juga dia jauh daripada jangkauan kami. Lebih kurang dalam 40 batu nautika. Dan juga di Selangor, Maritim Selangor pun agak jauh. So dia mengambil kesempatan sebeginilah untuk memasuki kawasan batu laut ni. Hasil maklumat risikan oleh APMM pada hari kejadian pada lebih kurang jam 11.30 malam telah mengesan sebuah bot yang mencurigakan telah berada di perairan Tanjung Sepat, Selangor. Dengan kepantasan, bot APMM telah berjaya memintas bot tersebut di kawasan itu pada jam 1.30 pagi. Hasil rampasan dianggarkan berjumlah RM3.15 juta. Bot dan muatan seterusnya disiasat di bawah Akta Kastam 1967.